that can be measured. Biasanya observable and measurable, yang boleh tengok, yang boleh ukur. Tapi tak apa, tak tahu pun tak apa yang tu. Kenapa? Sebab yang tu adalah tak ada dalam CS. Ha? Tak ada dalam CS. Oh, saya lupa nak tunjukkan CS. CS eh, mana CS? CS, CS. Okay, dalam Telegram ni CS. Oh, lupa awak mana ada CS lah. CS student tak lagi eh. Ha, tak apa, saya ulang. CS dia yang pertama adalah state basic quantity and their respective unit. Maksudnya you have to define. You know how to define basic quantity. So katalah soalan tu dia suruh define basic quantity, apa maksud dia? Iaitu quantity which cannot be derived from any physical quantity. Ha, so word yang penting sini adalah cannot be derived, sebab yang ni lah yang penentu yang membezakan antara basic dengan derived. Jadi there are 7. Maybe you dah jumpa sebelum ni ada 5. So yang ni tambah lagi amount of substance and mole. And mole, lepas tu luminosity ataupun luminous intensity as a unit candela. Okay, so hari ni kita akan pergi kepada derived quantity. Boleh nampak kan saya punya screen ni? Eh? Takut saya dia syok tunjuk. Boleh sih, boleh, boleh. Boleh, alhamdulillah. Okay, kalau tak nampak boleh tengok dekat you punya nota tu lah. Okay, jadi dekat nota tu kalau boleh, bila kita bersedia, maksudnya saya kata bersedia untuk belajar, maksudnya dia ada nota, ada mungkin ada kertas conteng untuk jot down. Tepi ni mungkin you ada telefon. Tepi tu mungkin ada lagi kalkulator. Tepi ni mungkin ada highlighter. Ha, macam tu. Tu kita panggil bersedia eh. Ada pensel, ada pen, ada merah. Ha. So highlight, contohnya macam saya highlight ni. Cannot be derived. So tak perlu. Sebab saya biasa tengok student dia highlight daripada sini eh. Basic quantity highlight sampailah sini. Tambah lagi titik belakang apa highlight juga. Nah, so no need lah. Tak perlulah guna highlighter kalau macam tu eh. So kita highlight mana yang penting. Macam ni cannot be derived. Okay. So kita tengok pada derived quantity pula. Apa benda derived quantity? Derived quantity is quantity which can be expressed in term of basic quantity. Ha, so ini lah. Ataupun quantity that can be derived from basic quantity. From base ataupun basic quantity. Sekarang dah cantik lah. Sekarang dah tak, soalan yang simple-simple macam aras 1, aras 2 ni, kita dah tak perlu hafal dah. Tak perlu jawab dalam exam. Dulu ada. Dulu dia suruh state basic quantity. Sekarang ni jawab dalam objektif saja. Semua dalam objektif saja. Simple lah. Okay. Macam mana dia quantity? Quantity which can be expressed in term of base quantity. Maksud kalau kita pecahkan velocity tu, dia akan balik kepada basic quantity. Okay. Saya rasa ramai dah baca ni. Sekarang kita tengok kepada derived quantity. There are some example yang kita list dekat sini ni. Agak-agaknya kena hafal ke tak payah? Tak payah. Kena. Ha? Kena. Payah ke tak payah? Kena hafal. Afdalnya kena. Afdalnya kena. Sunat muakkad. Kali ni tak ada, tak ada afdal, tak ada sunat muakkad. Tak ada rasanya. Yang ni wajib ingat. Wajib hafal. Eh? Sebab apa? Sebab ada dalam CS. CS tu apa? CS tu macam syllabus. Eh? Curriculum specification. Jadi ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ni. So kena hafal lah. Bagi buku nak awak hafal, awak bagi buku kat adik awak. Awak tanya adik awak. Adik awak kata, adik awak bertanya, kakak, apa formula untuk force? Awak pun bagi tahulah. F equals to ME. Macam tu eh. Okay. Jadi there are 7. Let's say velocity. Velocity tu apa velocity? Velocity tu adalah? Velocity apa benda? Halaju. Halaju. Okay. Apa beza antara velocity dengan speed? Sesaran dengan jarak. Sesaran dengan jarak. Ya, sesaran dengan jarak. Oh, maksud awak per tu lah. Okay. Apa beza speed? Saya tunjuk sini eh. Speed. So, sorry lah tulisan saya guna stylus yang ni. Dia susah sikit. Okay. Jarak penuh dengan terpendek. Okay, sini speed. Sini, susahnya saya tulis benda ni.
Ni speed. Sini velocity. Okay. Apa, kalau dia suruh distinguish, tahu tak distinguish dia apa? Mana? Mana-mana distinguish? Distinguish maksudnya bandingkan. Apa maksud bandingkan? Bandingkan maksudnya kena bagi both persamaan dan perbezaan. Apa dia punya persamaan? Okay. Time? Ha? Masa. Masa. Bolehlah. Okay. Yang sama adalah bagus eh. Yang sama adalah unit. Oh, susahnya saya guna pen ni. Minta maaf eh. Susah tu saya guna pen ni. Okay. So, yang beza dia speed ni adalah V yang sama dua-dua ni V. Kalau boleh V ni V kecil italic. Minggu lepas kita dah bagi tahu iaitu italic. Apa maksud italic? Condong sikit. Kalau ikutkan semua sengit. Kalau boleh kalau ikutkan semua simbol adalah sengit. Perasan tak ni V besar sengit eh? Acceleration, rho, P, F semua sengit sebenarnya. Okey, jadi kalau speed ni saya masuk cerita dua sebenarnya, tak apalah eh. Jadi saya nak tunjukkan speed dia adalah distance per time. Kalau velocity, velocity apa velocity? Displacement. Yes. Allahu Akbar. Nanti tengok nota jangan share. Buruk betul. Per time. Okey, apa dia punya beza apa persamaan dia? Persamaan dia adalah SI unit iaitu meter per second. Okey, perasan tak meter per second ni dekat ke jauh? Dekat ke jauh? Jauh. Jauh. Cuba tengok dekat sini yang saya bulat ni sini ni. Meter per second dekat ke jauh sebenarnya? Dekat. Dekat ke jauh? Jauh. Okey, dia sebenarnya tak tahu lah awak perasan tak perasan sebelum ni. Sebenarnya dia ada small gap. Nampak small gap. Nampak dia ada gap ni. Sebenarnya ni sini ni. Nampak macam dia ada gap. Sini pun ada gap, ada gap, ada gap, ada gap. Perasan ke tak perasan? Perasan. Perasan. Baru perasan ke lama dah perasan? Lama dah. Lama dah, bagus eh. Sebab dia memang sebenarnya sepatutnya jauh. Dia kena bila jauh baru dia jadi macam ni jauh. Meter per second. Kalau dia dekat sebenarnya dia jadi satu per millisecond. Dekat opening lah, takpelah. Just nak tunjukkan setiap sebenarnya kalau boleh tulis meter per second tu apa-apa unit. Sebenarnya dia adalah jauh eh. Dia adalah jauh. Okay. Jadi saya nak padam sini jap. Saya padam jap ni. Okay. So kena ingat tu velocity SI unit dia adalah meter per second. Speed adalah meter per second. Okay. Ada satu lagi saya tak tulis tadi. Apa benda beza antara speed dengan velocity? Nak tanya orang ni. Kejap. Kenapa ni dia ni ada nama? Anis Umirah. Ada Anis Umirah? Tak ada. Ahmad Zakuan ada? Ahmad Zakuan? Ada, sir. Okey. Apa beza antara speed dengan velocity? Kalau speed, dia jarak. Okey. Kalau velocity, dia sasaran. Kena mention betul-betul lah. Jarak per masa, sasaran per masa. Dia ada lagi satu tu. Tu kita dah bagi tahu tadi. Ni siapa ni? Ni Alia Yasmin ada. Ni Alia Yasmin. Ni masak. Lagi-lagi? Ada? Ada siapa lagi nak bagi tahu?
Skala dengan vektor. Very good. Siapa ni? Zarina, Raja Zarina, Raja. Okey, bagus eh. Skala dengan vektor. Yang mana skala, yang mana vektor, Zarina? Ah, kalau baca ni boleh awak ni. Kalau dah baca kan, dia ada. Dia ada skala dengan vektor. Yang mana skala ni? Speed tu adalah skala. Yang velocity adalah vektor. Okay. Kenapa speed tu skala? Ada magnitude sahaja. Very good. Sejuk. Perut mak mengandung. Tepi mak ada tepi eh? Sejuk perut mak. Kalau velocity? Ada direction dengan magnitude. Okay, very good eh. Tu jawapan yang saya nak, bagus. Okay. So bagus. Okay, tu velocity eh. Maksudnya velocity, velocity sama dengan displacement per time. Displacement unit dia, unit for displacement adalah meter per dengan masa. Masa adalah second. That's why dia naik atas jadi meter per second. Okay. Lagi apa lagi? Volume. Volume. Volume ada banyak. Minggu lepas kita dah cerita sikit. Dia ada volume of cube. Okay. Dia ada volume of sphere. Tapi sama je. Tak kira volume of apa, sama je. Okay. Jadi volume dia adalah V besar. V besar eh. Besar nampak? Beza kan? Eh? Dengan velocity. Velocity V kecil. So V besar. V adalah length darab dengan width, darab dengan tinggi, height. H pun boleh, T pun boleh. Okay, unit untuk length, apa unit untuk length? Meter. Meter. Darab dengan width. Width lebar. Lebar apa? Meter. Meter juga. Darab dengan height. Height? Meter. Meter juga. So, dia akan jadi M cube. M cube. Sini, kalau cantik buat huruf kecil, buat apa ni? Tempat yang dia buat ni. Ni. Buat tambah ke sikit. Dia sebenarnya M kecil, dia tak sesuai M besar. M besar tu dia sebenarnya untuk untuk dimension. Dimension akan belajar nanti SDS. Setahun lagi dia akan belajar. Sekarang tak masuk. Okay. So now kita tengok kepada acceleration. A. Acceleration. Acceleration tu apa? Apa? Pecutan. So pecutan adalah V eh. The rate of change of displacement, V per T. Jadi V unit dia, V adalah meter per second. Per lagi dengan T. T tu adalah second lagi. Dahlah berhutang satu. Per lagi satu sekali lagi kan. Dia akan jadi meter per second. Per second. Yang S tu naik satu lagi. So that's why dia jadi meter per second. Dua. How to pronounce this? Macam mana nak sebut tu? Unit dia tu. Nak sebut macam mana? Meter per second square. Bagus. Meter per second square. Nampak bijak sikit. Kan? Jangan awak sebut meter the power of negative 2 bukan salah, tapi meter per second square. Nampak. Nampak hebat sikit. Okey. Lagi lagi apa? The next tu. Next is density. Density tu apa? Density? Ketumpatan. Ya, ketumpatan. Dia ru eh. Ru macam ni. Saya pun tahu ru. Ada orang ru macam tu. Ada ru macam ni. Saya pun tahulah. The thing is tak apa. At least nampak macam dia buat tu okey lah. Okay, so ketumpatan dia adalah mass. Eh, dah biasa kan? Eh? Mass per dengan volume per V besar. Mass ni adalah kg. V adalah tadi dah ada V tadi yang atas tu adalah M. M cube. So, dia jadi sini. Dia jadi sini kg. Kg. M naik atas jadi M. Kg per meter cube. Kalau nak sebut hebat sikit, kg per meter cube. Boleh? Kg per meter cube. Yang ni boleh padam ke kata ni? Boleh. Bagus. Mesti awak dah bosan sebab semua benda dah tahu kan. Apalah, kita belajar sikit-sikit. Nanti nak masuk prefix, mungkin pening sikit. Yang ni mudah sikit hari ni lah. Kena stress lah.
Tak eh? Tak. Okey. Alhamdulillah. Okey. Dah habis dengan density. Saya nak tanya, density ni dia scalar ke vector? Kejap-kejap nak tanya orang. Nasiblah yang ada nama kat sini. Siapa tahu kenapa nama lain tak ada. Okey, Nabil Aiman. Nabil Aiman ada? Ya. Okey. Density. Density tu scalar or vector? Ah. Density. Ha, apa apa? Tak ada. Okey, tak ada tak apa. Kita tengok atas dia ni. Wan Amiranuha. Ha, apa suruh atas dia? Wan Amiranuha ada? Yes, sir. Ya, yeah. Okey, Amiranuha. Saya tanya tadi kawan awak, saya tanya density. Is it quantity or vector? Is it scalar or vector quantity? Density, ketumpatan. Ah. Scalar. Scalar ketumpatan. Kenapa scalar? Senyap tu. Nah, density scalar vector rho equals to m over v. Tadi kan? Ha, ketumpatan scalar ke vector? Ni adalah scalar. Oh, vector pula. Scalar eh. Ha, dah betul dah tu. Scalar. Kenapa scalar, boss? Sebab mass. Mass ni scalar. Mass ni scalar. Ketumpatan, volume pun scalar. Scalar per scalar. So, dia adalah scalar. Dia tak ada negatif. Pernah jumpa tak ketumpatan tu negatif? Eh, berapa ketumpatan ais tu? Oh, negatif 1000 kg. Ah, pernah jumpa tak? Tak. Apa maksud, apa maksud dia? Dia tak ada direction. Dia tak ada positif, dia tak ada negatif. Macam velocity adalah vector kan? Velocity sebab dia ada positif, dia ada negatif. Acceleration, dia ada positif, dia ada negatif. Tak, volume, density tu tak ada negatif. Eh? Nanti kita akan go through. Ni just pengenalan aja. Okay, terima kasih. Lepas tu kita tengok lagi pada momentum. Momentum dia adalah P lah. P equals to M. V. Saya ni suka tanya student ni. Puteri Nur Ain Fadilah. Asyiklah puteri nama awak ada sini. Ada no puteri? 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 Tak ada. Luqman Hakim. Yes, yes. Okey, Luqman. Cuba bagi tahu untuk momentum ni pula dia scalar ke vector? Kalau ikut hati cakap ni vector tu. Oh, hati awak kata vector eh. Tanya pula hati apa, kenapa dia cakap vector? Mesti ada something. Ha, sebab, why? Momentum kan dia ada jarak. Tak bagi saya. Ha. Okey. Tak tahu lah, betul ke tak tahu. Bagi saya. Okey, tak apa. Terima kasih. Siapa lagi? Syahmi, ada Syahmi? Ada, sir. Okey, Syahmi, ha, macam mana pula Syahmi? Momentum. Dia scale. Scalar eh. Bagus Syahmi eh. Jawapan dia vector Syahmi eh. Okey. Kenapa jawapan dia vector? Sebab mass ni, mass ni adalah scalar. Betul. V ni apa? V? Syahmi, V ni apa? Scalar. Velocity. Velocity adalah vector. So scalar darab dengan vector, so dia akan jadi vector lah. Sebab momentum kan pernah belajar kan, dia ada positif, dia ada negatif. Dia ada atas positif, bawah negatif, kanan positif, kiri negatif. Tak apa, akan belajar eh. Tak apa, tak apa eh. Just nak test je dulu. Rasanya ada belakang-belakang ni. Korang dah baca ke? Ni macam ni. Baca tak? Mass, dia cerita ni, mass, time, temperature semua ni. Dia semua dah ada ni, apa yang positif, apa yang vector, ada scalar. Okay, tak apa, jangan sedih. Ada apa lagi, tak belajar lagi ni. Okay, so momentum tadi, mass darab dengan velocity. Mass adalah scalar, kan? Okay? Mass di same darab dengan velocity. Velocity tu hal laju. Dia tak sama dengan speed. Speed apa? Speed tu laju. Ni adalah hal laju. Hal laju. Ni hal laju eh. V ni halaju. Halaju. So halaju ni, kenapa dia guna perkataan halaju? Sebab
hala, nampak tak hala? Ada hala. Hala tu apa hala? Hala tu macam hala. Arah. Arah. Ha. Maksud ada arah, dia adalah vector quantity. Ha, dia ada hala macam tu kan? Ada arah. Okay. So next we go to force. Force apa force? Force adalah daya. Apa tu daya? Daya tu adalah something used to change object position daripada bawah pergi ke atas. Tu adalah daya. Untuk ubah kelajuan daripada tak bergerak, tolak dia sampai bergerak, ataupun dia bergerak kita stopkan dia. Untuk ubah shape dia, kita bend dia, kita tarik dia, kita push dia, ha, eh? Ha, macam tali kita stretchkan dia, ha, eh? Semua benda tu memerlukan daya lah, eh? Okay. Jadi daya ni adalah F equals to MA. Agak-agaknya daya ni physical pula. Daya ni vector ke scalar? Vector. Yes, very good. Okay, sebab sini adalah M ni, di same adalah scalar kan? G-same adalah scalar, G-same tak sama dengan weight. Okay, so ni adalah vector. Ha, so vector ni acceleration ada vector, ada positif, ada negatif. Okay, jadi scalar darab vector, so dia akan jadi vector quantity. Okay, daya pun ada vector lah sebab tak sama. Positif 20 newton tak sama dengan 20 newton. Eh, negatif 20 newton. Eh, ha. Okay, last sekali work. Nah, work bawah sekali ni work sama dengan F darab dengan S. Force darab dengan S. S tu apa? Time. Displacement. Ha, bukan time. Eh? Tu unit for time second. Ah, ha, displacement. Ha, jadi saya nak tanya lagi, saya tengok dalam phone lah. Ha, saya tengok yang baru tadi lah, yang baru masuk tadi. Aimee apa nama tadi? Aimee Aida ke apa nama tadi? Aimee Nadia. Oh, minta maaf. Aimee Nadia. Mana Aimee Nadia? Okay. Aimee Nadia, work ni scalar ke vector? Scalar. Okay. Mana you tahu? Tengok nota. Ke agak je? Sebab tak ada arah. Oh, sebab tak ada arah. Okay. Ezra. Ezra. Ada Ezra sini? Yeah. Scalar. Okay. Scalar juga. Kenapa scalar? Setiap jawapan tu you kena judge. Nah, kena explain. Kenapa you jawab scalar? Sebab sebab dia tak ada arah. Bagus eh. Ha, very good lah. Semua pandai-pandai boleh. Okay, work ni sini F ni, force ni scalar ke apa? Force betul. Adalah vector darab dengan displacement. Displacement ni apa? Vector juga. Dia bukan darab, dia darab dot kita panggil. Nanti akan belajar nanti. Kita tak belajar lagi. Nanti you akan belajar ataupun siapa dah baca tu mungkin tanya-tanya kenapa dot. Dot tu darab juga. So dot dengan V. Vector dot dengan V. So dia akan jadi scalar. Something yang vector, dot dengan vector, so dia ada kerja. Kerja ni, kerja kan? Kerja yang dilakukan, so dia tak ada. Dia tak ada direction. Tak ada negatif 20 joule, positif 20 joule, calorie. So tak ada. Okay, terima kasih. Terima kasih Bagus awak ni semua ada. Okay, sekarang kita tengok pada unit. Apa tu unit? Unit is defined as the standard size or measurement of physical quantities. Tak boleh tak ada unit. Apa-apa pun kena ada unit. Bahasa Melayu ni unit ni apa unit ni? Penjodoh bilangan. Beli RM1 dapat berapa? Dapat 10. 10 apa? 10 lie ke? 10 biji ke? 10 kartun ke? 10 kotak ke? Mesti ada. Apa-apa. Dalam hidup kita pun ada. Tak, beli tu Oppo Reno tu berapa? Aku beli 2 lah. 2. Orang akan wonder. 2 apa? 200 ke? Tak. 2,000 ke? Jadi, orang tertanya-tanya. Sebab apa-apa pun dia mesti ada unit.
tak semua ada yang tak ada unit, tapi ada yang ada unit. So unit is a standard size of measurement of physical quantity. So apa yang kita nak belajar lebih kepada SI unit. Unit ada dua, nah, metric unit ataupun imperial. Tadi saya ada share dekat WhatsApp tadi, dekat WhatsApp beberapa imperial. Imperial adalah British yang kita guna sampai sekarang lagi. Okay. Jadi example dia apa tu, saya 1 second ni saya tak payahlah. Ni baca je. Baca apa maksud 1 second, apa maksud 1 kilogram. Kilogram ni ada satu ada satu apa dia panggil dia, satu besi lah. Macam tu platinum iridium yang duduk kat Perancis. Okay, ha, itulah standard kita, kita compare dengan dia lah, 1 meter. 1 meter ni apa? 1 meter ni ada jarak cahaya dalam masa ni 0.0000, berapa jarak tu lah 1 meter. Ni dia baca sendiri dan saya rasa tak penting. Bukan apa dia tak tak keluar dalam exam yang ni lah, sebab tak ada dalam CS. Okay, now we go to the unit of basic quantity is called base unit. Addition for base unit ni tambahan lah, iaitu pi rate. Okay, pi rate. Pi, apa maksud pi? Pi, pi. Berapa nilai pi? 22/7. Very good. Saya sukalah kalau awak responsif. Okay, pi. Pi ni adalah dapat daripada 22/7. Dapat daripada mana pi ni? Mana you dapat pi? Nilai pi. Takkan tak tahu kan? Takkan tak tahu. Ya, awak tahu kan? Selain daripada kalkulator, mana boleh dapat nilai pi tu? Pi tu apa dah? Kan balik awak ada satu benda bulat. Carilah apa-apa benda bulat, cari dia punya. Dia punya apa? Ni bukan tak tahu ni, saja buat awak tak tahu. Dia punya diameter dengan perimeter, circumference dia. Ukur dia punya diameter, ukur dia punya perimeter, bahagi. Awak bahagi macam mana sekalipun mesti dapat 1, 4, 2, 5, 8 dan 7. Okey, awak akan dapat benda tu. Kalau tak, dia takkan solid, takkan jadi solid circle. Sesuatu yang betul-betul bulat, ambil tali inci kejap lagi, ukur, mesti dapat 3.142. Suatu benda yang bulat. Kepala awak pun boleh. Tapi kepala dia tak ada lah bulat betul kan. Bukan kata perfect. Tapi mesti dapat daripada tu lah. Okay. Tahu ni saja buat-buat tahu ni. Okay. Pi ni dia ada dua. Okay. Pi ada dua. Ni sebab tu nanti kita akan belajar cara nak guna. Cara kita nak guna kalkulator. Pi ni dia ada dua. Yang pertama pi rate. Pi rate. Yang kedua pi tapi dalam degree. Nanti kena adjust mod. Kalau pi rad, berapa nilai untuk pi rad bos? Berapa? Pi rad adalah 180 degree. Yes. Sebab tu 2 pi 2 pi 360. Kalau pi saja 180. Ni pi dalam degree, berapa nilai dia pi dalam degree? 3.142. Okey. Ni kita dapat daripada 22/7 tu lah. Okey, ni pengenalan dia, tak ada apa-apa. Okey. Jadi kita pergi lagi dekat SI unit. Apa benda SI unit? SI unit, S tu stand for system, I tu international. So standard guna lah. Metric. Satu dunia pakai yang sama. Okey. Derived quantity called derived unit. Okey, saya saja nak test. Siapa bising sikit tu, boleh tolong unmute, tolong mute tu eh. Okay. Saya nak tanya, kalau mile batu, batu 8, batu 14. Okay, ni SI unit or not? Is it SI unit? Yes. Okay, yes eh. Ya yeah ke? Tak ada. Tak, ada tak ada ya lah. Kata ya ke tak lah. Siapa nama kat sini lagi? Hana Dania ada tak? Hana Dania? Ada ke? Ada. Okay, Hana Dania. Mai ni, batu ni SI unit ke bukan SI unit? SI unit. SI unit Hana Dania eh. Hanif Irfan ada? Hanif Irfan ke Hanif Irfan ni? Hanif ada?
Hanif. Hanif Irfan. Tak ada. Syafrin Danish ada. Ha, ni orang pertama masuk ni. Syafrin Danish rasanya. Eh. Ya. Ada. Ada. Okey, Syafrin Danish. Main ni, batu ni. Ni apa ni? Ah, ha, dia vektor ke? Eh sorry, dia ni SI unit or not? SI unit. SI unit eh. Tengok balik dalam tu. Dalam saya bagi tadi, WhatsApp tadi pukul 42 minit ago tu. Pukul 12.26 tadi, sambil-sambil tunggu kawan awak masuk tadi, tu adalah Imperial System. Imperial System kita guna sampai sekarang. Tak, nak mati pun orang sampai sekarang. Berapa kubur dia? Oh, 6 kaki. Okay. Ha, berapa panjang dia? 5 kaki, 4 inci. Ni adalah Imperial Unit. Okay. Mine, Imperial Unit. Foot, kaki. Berapa kaki, berapa kaki? Nak buat pintu kan? Okay. Berapa kaki? Oh, kita buat pintu 8 kaki. Itu adalah SI Unit. Inci, sampai sekarang kita guna inci. Okay. Buat baju ke, buat apa ke. Kadang-kadang sampai sekarang guna inci kan? Okay. Tapi tu bukan SI Unit. Tu adalah Imperial Unit. Lawan Imperial apa? Lawan Imperial adalah metric. Ha, metric. Bukan matrikulasi. Metric. Ada tulis kat situ. Metric. M-E-T-R-I-C. Okay, ha, tu sekaki square ke, satu eka. Eka tu pun bukan. Eh, ha, gallon pun bukan, pound pun bukan, satu batu pun bukan, kati ke, ounce ke, bukan. Nah, kalau beli emas pun samalah, beli emas, satu ounce. So, satu ounce. Ounce is not SI unit. SI unit adalah dalam kilogram. Eh, ha, kalau prefix dia adalah kilogram. Bolehkah? Ke laju sangat kita ni? Tak, okey je. Yeah. Hmm, satu okay setengah je. Ada kelah. Satu setengah ada kelah lagi? Satu setengah. Tak ada. Saya tanya satu. Bukan nak buat kelas, saya tanya dulu eh. Sebab saya nak bagi rehat 3 minit boleh? Takut tepu pula ni. Saya nak masuk pada unit prefix. Unit prefix ni dia quite. Kata susah tak susah lah. Tapi dia A1 sikit eh. Kita rehat 2-3 minit. Boleh? Boleh. Thank you, sir. Gila nak pergi berak. Cing kejap. Tarik nafas dulu. Eh, ni kenapa keluar pula makcik ni? Anakku. Ha, tu video boleh dengar eh. Nah, sendirilah. Saya pun tahu kenapa tiba-tiba ada kat sini. Apa? Okay, boleh sambung? Semua masih ada? Ke tidur? Mana-mana? Ada lagi 71, dua orang tak ada. Itu tiga orang lah. Saya dah seorang. Okay. Okay, sekarang kita tengok pada unit prefix. Apa benda tu prefix? Prefix is used for presenting larger or small volume. Ada dalam soalan dia tanya, apa maksud unit prefix? Boleh tak tanya? Boleh tak tanya gitu? Ni jawapannya? Tak. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Tak ada dalam CS. CS tu apa dah? CS tu adalah? Curriculum. Curriculum. Ha. Yes. Curriculum specification eh. Okay. Kenapa guna dia tu? Guna dia tuan-tuan, puan-puan. Adalah untuk presenting larger or smaller values. Siapa tahu nombor Avogadro? Tahu tak nombor Avogadro? Berapa? Tahu. NA kan? Belajar. Dalam kalkulator tu ada juga NA. Constant tekan constant berapa eh? Saya tak ingat 23 ke berapa. Okay. Awak agro. Siapa tahu? Tak tahu eh? 6. Awak kan hebat fizik kimia. 6.022 darab 10 kuasa berapa? 23. 23. Haa. Jadi positif ke? Nih. Tak.
Positif kan? Positif. Eh, jadi kalau awak nak tulis awak ke 6022, kira lagi dah 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ah, tak muat dah. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Gila nak tulis. Apa bah? Tak tulis. That's why kita kena guna prefix. Ha. Ah, contohnya COVID. Lalu ni COVID, COVID, COVID ni sangat bahaya COVID ni. Contohlah COVID contohnya 20. Contohlah 2 pico size dia eh, picometer. Ah, ha, pico berapa pico? Pico. Tahu tak? -12. -12. 2 darab 10 kuasa -12 meter. Gila awak nak naik 0.01234567891011 meter. Ha. Tak. Gila nak tulis ni. Seminggu baru siap. That's why lah perlunya tulis prefix. Tu perlunya prefix. Ha, prefix kena hati-hati sebab ramai student salah disebabkan prefix. Kadang you tahu cara untuk jawab tapi salah disebabkan prefix. Okay. So apa yang kita nak belajar ini adalah prefix eh. Ha, InsyaAllah. Ada yang dah buat ke? Saya sukalah awak tanya soalan dalam WhatsApp tu. Ada PM saya tanya soalan. Dia tanya jawapan soalan yang saya bagi gitu eh. Very good eh. Ha, jap. Yang ni. Yang mana yang ni, yang ni, yang ni, mana lah. Kejap eh, siapa, semua dalam box ni eh. Saya boleh WhatsApp semua dalam phone saya. Tapi saya tak nak biasakan saya bagi spoon feeding. And awak sebagai seorang student, kentak eh. Kita tak keluar eh. Kita nak start balik macam mana. Exercise tu, siapa yang dah download exercise tu? Unit conversion. Ah, unit conversion ni ada 50 soalan tu. Ada student seorang dua dia tanya eh, very good. Effort tu bagus. Eh. Ah, tak apa, tak buat tak apa eh. Ah, tapi effort dia dah cuba jawab awal tu saya ucapkan sangat bagus. Saya tanya very positive eh. Okey. Sekarang kita tengok yang ni. Yang ni saya rasa kena besar sikit eh. Ah, besar sikit ni. Okey, boleh nampak ke? Eh? Okey, yang ni kalau tak nampak tengok dekat you punya phone lah, you punya nota. Okey, mula sekali adalah biasanya kita mula dengan sini lah. Sini. Sini. Sini kilo ni. So kilo is 10 power of 3. Dah, biasa kita guna ni berapa kilo, berapa kilometer, berapa kilogram. Ha, tu memang kita biasa dah, common dah. Dah. Kilo ni. Ha. So kita akan guna ni sini, kita akan guna kilo is 10 power of 3. Atas pada kilo apa? Mega, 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 megabyte. Mega, mega benda yang besar. Benda yang besar kita panggil mega. Besar lagi daripada dia adalah giga, 10 power of 9. Okay, gigabyte, gigabyte, gigabit, gigabit. Okay, lepas tu besar lagi daripada dia, dia ada lagi tera. Tera, lagi besar lah tera tu. Hard disk 1 terabyte, 2 terabyte. This SSD benar-benar besar lah, 10 power of 12. Sampai tu saja silibus kita. Yang 10 power of 15, 10 power of 18, 21 apa, peksa teta apa semua tu kita tak belajar eh. Kita sampai 12 saja. Oh, DC is 10 power of negative 1 centi, centimeter kan, biasa kita guna kan. Is 10 power of negative 2 mili, mili is 10 power of negative 3. Ni kena banyak-banyak-banyak kali ulang eh. Ha, ni mili. Mili ni tak apa, tak ada masalah. Nak guna mili boleh, mi double l pun boleh, double l pun boleh, mili pun boleh, tak ada masalah. Ha, dia sama macam meter kan. Meter, dah cakap itu meter. Meter nak guna macam ni pun boleh, meter macam ni pun boleh. Color kan, color pun boleh, color pun boleh. Ha, same goes to mili, tak ada hal. Eh, janji nilai dia ni, negative 3 ni yang penting. Apa lagi? Micro. Micro is 10 power negative 6 atau itu micro, mu eh, mu, mu. Ha, saya pun tak kerti tu dia mu. Micro macam tu lah lebih kurang. Ada lagi nano. Nano, nano. Nano ni benda yang kecil. Nano teknologi ke apa semua kan. It's 10. Ingatlah 9. Nano ni 9. Okay. Pico apa pico? Pico is 10 power negative 12. Pico. P kecil.
Ha, yang besar apa? Yang besar adalah mega dengan tera. Sebab tu dia pun huruf besar eh. Ha, jadi kena ingatlah. Saya pun dah tak ingat ni. Tera, giga ni. Ha, nanti kan balik. Bukan balik. Memang dah balik pun. Kejap lagi kan. Boleh hafal lah. Contohnya waktu gajah makan. Untuk gajah makan apa? Makan kebau. Dalam. Ha, itu macam tu. Supaya awak boleh ingat eh. Ha, akronim tu tak ada masalah eh. Okay. Sekarang kita nak pergi kepada benda yang sangat, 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 sangat penting. Ha, yang ni kalau boleh jangan klik. Nafas je. Okay? Okay. Ni kena dengar betul-betul apa yang saya nak cakap ni. Sekarang ni, kita nak convert unit daripada unit besar kepada unit kecil. Kalau daripada unit yang besar, kenapa tak bergerak ni? Okay, kita nak convert daripada unit yang besar. Mana unit yang besar? Eh, dah tak bergerak saya punya pen ni. Kenapa? Ada bateri ni. Apa unit yang besar? Unit yang besar giga. Yang besar lah. Giga, tera ke apa semua tu. Yang atas tu, kalau kita ada unit yang besar, contohnya daripada sini nak pergi ke nano. Kita mesti bahagi. Tak apa, contoh kejap lagi saya tunjuk. Contohnya kita nak pergi pico, pergi ke mega. Kita kena bahagi. Contohnya kita nak pergi daripada senti ke apa ni? Mikro. Kita kena bahagi. Contohnya kita nak pergi daripada mili, kita nak pergi ke kilo. Kita mesti bahagi. Saya tahulah dalam masa sekolah dulu. Belajar tak benda ni, prefix ni. Belajar tak? Prefix. Ada? Ada? Belajar. Yeah. Belajar eh? Ha, cikgu belajar macam mana? Saya tak tahu dah cikgu belajar macam mana eh. Ha, okay. Sekarang kita nak test. Okay. Let's say. Nanti kita bagi. Mana draw tadi? Okay. Ha, kita nak test eh. Let's say saya ada sini. Saya ada 20 kilometer. Convert kepada milimeter. Okey. Cuba buat sekejap. Bagi masa seminit. Boleh tak? Ada nak jawab? Terkejut kot saya tanya tiba-tiba. Belum belajar tanya. Okey, tak apa, tak apa eh. Ha. Okey, agak-agak saya tanyalah, agak-agak. Agak-agak awak, 20 kilometer tu besar ke kecil? 20 kilometer. Jauh ke dekat? Jauh. Jalan kaki, jauhnya. Benda yang besar, kita convert kepada benda yang kecil, milimeter. So, mesti benda yang dapat terlampau besar. Kalau kilometer convert pada meter pun dah besar dah. 20,000 meter. Dah besar dah. 20 kilometer sama dengan 20,000 meter. Tu pun dah besar eh. Jadi, kalau kita convert lagi kepada milimeter, lagi besar. Okay? Jadi, tak apa. Kalau tak faham, tak apa. Cuba tengok saya buat. Yang pertama, cara yang pertama, kita nak belajar cara dia. Cara yang pertama adalah tulis balik. Rewrite. Rewrite maksudnya tulis 20. Buat macam saya buat. Darab 10. Kilo, berapa kilo ni? Kilo ni berapa kilo? Tengok kat tepi tu. Kilo berapa kilo? 10 kuasa 3. Okey. Bila 10 kuasa 3 tu rewrite lah. Kita tulis 20 kilo. Tulis 10 kuasa 3 kan. Eh. Yang kedua. 20. 10 kuasa 3. Kita tengok dia. Kita tulis dia punya prefix. Okey. Tu yang ketiga. Yang kedua lah. Yang ketiga. Minus. Minus. Mana makna minus? Tolak.
Okay, so saya tolak dekat sini. Saya tak kira dia besar ke kecil, saya tolak sini tu. Besar ke kecil, saya tolak dulu. Tolak berapa? Tolak mili. Mili berapa mili, bos? 10 kuasa negatif 3. Yes, 10 kuasa negatif 3. So, saya letak dekat sini, saya dah minus. Letak 10 kuasa negatif 3. Yang keempat adalah salin balik. Atau pemudahkan, salin balik yang milimeter, salin letak kat belakang. So, jawapan dia jadi milimeter. Okay, so dia akan jadi 20. Berapa? Tolak, tolak lagi. Ha, berapa, bos? 10 kuasa 6. Yes, darat 10 kuasa negatif kuasa 6 milimeter. Mudah, kan? Okey, tak apa. Kita buat contoh 2-3 kali baru faham. InsyaAllah. Okey, saya bagi yang mudah sikit. Contohnya, saya nak 20 kilogram. Awak convert kepada nanogram. Okey. Boleh? Besar ke kecil? 20 kilogram besar. Pergi ke nano kecil, so dia jadi besar. So, kena letak kat sini. Kilo berapa? Kilo is 10 power of 3. Nano, nano is 10 power of? Ah, nano apa? Negative 9. So, negative 9. So, mula-mula tadi kita kena buat macam mana dah? Macam mana? Letakkan 20. Kita rewrite dia dulu. 20, tak nak kg, tak nak kilogram. Kita nak kilo tu, kita matikan buat prefix. So, darat 10 kuasa 3. Kilo kan 3 kan? Lepas tu, apa yang kena buat? Minus. Minus. Very good. Minus. Lepas minus? Minus lagi. Yeah. Letak nilai dia berapa? Kalau nilai positif, positif. Ni nilai dia, letakkan sini. Gram lagi sini. So, sini dah jadi 2. Salin baliklah. 20 darat 10. Kuasa berapa? 3. Tolak. Tolak 9. Jadi? 12. 12 gram. Very good. Logik lah kan. Sesuatu yang besar convert kepada nilai yang sangat-sangat kecil, so dia akan jadi besar lah. Kan? Okay, saya test lagi. So, nanogram ke gram sahaja? Eh, sorry. Terima kasih. Okay. Nanogram, kena masuk ke nano. Sorry, kena masuk ke nano. Lupa pula. Okay, nano. Ni NG nanogram. So, sini ni ada nano. Gram. Okey, terima kasih. Okey, kita test lagi. Contohnya 200 tera meter convert kepada micrometer. Ha. Boleh tak? Mula-mula buat apa? Mula-mula kita buat 200. Lepas tu kita tulis apa? Tera. Tera is berapa tera? 10 power of 12. Micro 10 power of berapa? 10 power of negative 6. Okay, so tulis tera sini. So now tera dia akan jadi 10 power of 12. Lepas dah tulis 10 power of 12 buat apa? Minus. Tolak minus. Tak kira daripada besar ke kecil, kecil ke besar. Tolak dengan sini akan jadi negatif. Negatif 6. 6. Ha, lepas tu letak balik micrometer. So dia akan jadi 200. Darab berapa ni? 18. Yes. 18 micrometer. Okey, boleh tinggal dalam bentuk ni. Cuma sebaiknya nilai yang depan ni, sebaiknya nilai yang depan ni, yang depan ni, ni saya assume as x, x ni kalau boleh lebih kecil daripada 1, lebih besar daripada 0. Jadi the best, kalau tak boleh buat biar, tinggal macam ni pun still get marks. Tapi the best adalah 2 darat 10. 200 ni 2 darat 10 kuasa berapa? Kuasa 2 kan?
darat lagi dengan 10 kuasa 18 milimeter. Ha, dia dah pening tu. Ni mikro. Yang ni 200 ni. Yang 200 ni sebenarnya yang 200 ni saya letak dia 2 darat 10 kuasa 2. Betul tak? Kan 200 ni sama dengan 2 darat 10 kuasa 2. Betul. Ha, 18 ni memang ada belakang. Jadi dah ada RM2 tambah dengan RM18. So total dia berapa? 10 kuasa 20 micrometer. So nak senang aja. Nanti so, kalau awak boleh jawab ni, ada 2-3 soalan dalam unit conversion tu boleh jawab lah. Okay, saya cuba bagi tadi daripada besar ke kecil eh. Sekarang kita cuba bagi daripada kecil ke besar. Okay, contohnya 2, semua 2 ni. 2 saya nak buat yang kecil sikit lah. 2 mili lah. Kecil je 2 mili ni ha. Okay. 2 miligram. Ha, macam ubat ni. 2 miligram. Convert kepada KG. Okay. Ha, cuba buat. Nanti kita nak panggil ni. Ada yang dapat tak? Dapat 2 darab 10 negatif 6 kilogram. Very good. Saya tahu jawapan dia eh. Tapi saya rasa very good. Yang bermaksud 3562 ni siapa eh? 566-3562. Saya, sir. Awak nama siapa? Irfan Safuan, sir. Baru masuk eh? Baru dapat link tu, sir. Oh, baru dapat link. Kelas sebelum ni dah masuk dah? Yang dekat, dah masuk dah. Dekat Telegram dulu masuk dah. Kelas mana? Sekejap, saya save sekejap. Kelas mana? Ha? Kelas berapa? Kelas F02. F02. Irfan eh? Haa. Irfan? Irfan? Hanifan? Irfan Safuan. Oh, ni lain punya. Safuan. Safuan. Okay. Okay, ha, Irfan. Ha, jawapan Irfan apa? 2 darab 10 kuasa negatif 6 kilogram. Bagus lah. Semua bagus-bagus awak ni. Okay, kita tengok eh. Betul tak jawapan awak dua orang? So, 2 miligram. Mili is 10 power of negatif 3. Kilogram ni 10 power of 3. Eh. Ha, so, buat 2 darab 10. Tadi mili kan, saya suruh rewrite mili power of negative 3. Dah kita letakkan negatif tu, kita kena buat apa? Kita dah letak macam kita tolak dia. Tolak. Letak aja minus tu. So sekarang sini 10 power of 3. Nak tulis berapa sini kalau 10 power of 3? 3. Tulis 3. Lepas tu salin balik KG. So dia akan jadi 2 darab 10 kuasa negatif 3. Tolak lagi 3. Dah hutang RM3. Hutang lagi RM3. So negatif? Negatif 6 kg. So very good. Okay, ni last lah. Sebab kita nak dismiss eh. Saya pun dah lebih masa awak ni. Okay, saya last eh. Kita cuba. Apa lagi? Asyik kilogram je. Tak apalah. Biasa kan dulu. 0.03 nanometer convert kepada micrometer. Nano dengan micro siapa lagi kecil? Nano. Nano lah lagi kecil kan. Okey, cuba buat. Cuba satu dua orang tak masuk. Okey, ada dapat? Dah. Dah eh? Berapa? 0.03 darab 10 kuasa negatif 3. Okey, negatif 3. Ha, ada jawapan lain tak?
Makro. Makrometer lah kan. Okay. Ada jawapan lain? 3.0 darab 10 negatif 1 micrometer. Okay. That's better. Okay. Sebab masa dah tak cukup ni. Kita ni eh. Saya tunjuk terus. Okay. Mula-mula tulis dulu 0.03. So sini nano. Nano is 10 power negative 9. Micro is 10 power negative 6. So kita rewrite. Kita buat 10 power of negative 9. Lepas kita dah letak 9, kita kena letak apa? Kita tolak. Letakkan tolak depan dia. Lepas tu baru kita masuk nilai dia. Nak masukkan berapa sini? Negatif 6. Negatif 6. Masukkan negatif micrometer. So sini dah akan jadi 0.03 darab 10. Ha, berapa? Negatif 9. Sini negatif akan jadi plus kan? Eh? So jadi negatif 3. Micrometer. Very good. Cumanya preferably kalau awak adjust sikit je sini. Ha, kalau adjust sini. Macam adjust sini. 1. 2. Ha, dia akan jadi sini. Akan jadi dia akan jadi sini. 3 darab 10 kuasa negatif. Yang ni kalau tak faham tak apa eh. Sampai sini pun okey. Ni kepada siapa yang dah advance lah. Dia akan jadi negatif 2 darab 10 kuasa negatif 3. Negatif T. Negatif. Sorry. Negatif 3, negatif 3, okey. So, dia akan jadi 3 darab 10 kuasa negatif 3. Negatif 2, tolak lagi 3. So, berapa? 10 negatif 5. Yes. 10 negatif 5. 3 darab 10 kuasa negatif 5. Micrometer. Kalau pening tak apa, pening tak apa. Pening sampai sini je. Dah cukup. Dah sini. 0.03 darab 10 kuasa negatif 3 pun dah cukup. Eh. Ha, jadi nanti siapa yang tak ada lagi unit conversion tu pergi dekat exercise. Ada kat situ eh. Ha, cuba kawan bagi. Saya tak nak bagi. Ada dengan saya tapi saya nak awak biasakan awak share sama-sama awak. Macam tu lah. Okay dah cuba, boleh cuba buat. Kita akan jumpa esok lah. Malam ni saya terkira lah malam ke petang sikit. Saya nak ambil masa awak lebih kurang dalam 15 minit. Kita nak buat mini quizzes. Boleh? Boleh sir. Boleh. Saya suka yang quizzes ni. Eh, mini quizzes. Siapa orang yang pertama saya bagi RM15. Transfer RM15. Yang kedua tu tempat biasa kan? Tempat kedua RM10, tempat ketiga RM5. Ha, boleh lah nak beli air. RM15 boleh lah top up. Macam tu saya sayang. Alhamdulillah. Okay. Okay, kita buat simple je. Dalam 5-6 minit cepat je. Soalan yang simple saja, quizzes yang dah belajar lah. Macam contohnya macam force. Apakah unit force ha? Macam soalan simple macam tu je. Quizzes dia nak betul dan cepat. Kalau awak betul tapi lambat, kalah juga. Kalau cepat tapi salah, kalah juga. Tahu kan? Okay. Jadi ada soalan tak? Soalan ke tak berhati ke? Yang quizzes tu boleh tengok not